kami kepada Cikgu Hemi selaku guru kimia UPAE, rakan-rakan sekalian. Pagi ini kumpulan kami yaitu UPA 18 akan membentangkan hasil pembincangan kami tentang unsur yang terdapat dalam UPA 18. Sebelum itu, saya ingin memperkenalkan setiap ahli dalam kumpulan kami. Yang pertama, Renis sebagai helium, unsur helium. Elia Chenna sebagai unsur neon. Saya sendiri, Christina Tiffany sebagai unsur argon. Suzy Anthony sebagai unsur krypton. Joshua Liang sebagai unsur xenon. Resmond Awit sebagai unsur radon. Dengan itu, saya ingin menjemput ketua kumpulan kami untuk meneruskan pembentangan. Selamat pagi. Unsur UPA 18 juga dikenali sebagai gas ati. Unsur-unsur yang terdapat dalam unsur UPA 18 ialah helium, neon, argon, krypton, xenon, dan radon. Dalam unsur UPA 18 mempunyai ciri-ciri fizik yang tersendiri. Ciri-ciri fizik terdapat pada unsur UPA 18 ialah kedudukan pada jadual berkala, jari atom, tekan lekuk, tekan titik, kadar pada suhu bilik dan juga ketupatan. Ciri-ciri fizik pertama ialah kedudukan pada jadual berkala. Kedudukan helium pada jadual berkala ialah helium berada di kumpulan 18 skala suhu pertama. Kedudukan neon dalam kumpulan kelompok skala 18 skala 2. Argon berada pada kumpulan 18 pada skala 3. Krypton berada dalam kumpulan 18 iaitu pada skala 4. Xenon berada di kumpulan 18 skala 5. Radon pula berada di kumpulan 18 skala 6. Ciri-ciri fizik yang kedua ialah jari atom. Jari atom bagi unsur helium ialah 0.05. Jari atom bagi unsur neon ialah 0.07. Jari atom pada argon adalah 0.09. Jari atom pada krypton adalah 0.109. Jari atom bagi neon 0.13. Neon 0.13. Terusnya, ciri fizik yang ketiga ialah tekan lekuk. Tekan lekuk bagi unsur helium ialah, maafkan saya. Tekan lekuk bagi unsur helium ialah negatif 270 darjah Celsius. Tekan lekuk bagi unsur neon ialah negatif 244 Celsius. Tekan lekuk bagi argon adalah negatif 189 darjah Celsius. Tekan lekuk bagi krypton adalah 156 darjah Celsius. Tekan lekuk bagi unsur neon ialah negatif 112 darjah Celsius. Tekan lekuk bagi unsur radon adalah negatif 71 darjah Celsius. Terusnya, tekan titik. Tekan titik bagi unsur helium ialah negatif 269. Tekan titik bagi unsur neon ialah negatif 246 darjah Celsius. Tekan titik bagi argon adalah 186 darjah Celsius. Tekan titik bagi krypton adalah negatif 152 darjah Celsius. Tekan titik bagi radon negatif 150. Tekan titik bagi unsur radon adalah negatif 62 darjah Celsius. Ciri-ciri fizik yang kelima ialah keadaan fizik pada suhu bilik. Keadaan fizik pada suhu bilik bagi unsur helium, neon, argon, krypton, xenon dan radon ialah gas. Terusnya, ketupatan. Ketupatan bagi unsur helium ialah 0.17. Ketupatan bagi unsur neon ialah 0.18. Ketupatan bagi argon adalah 1.66. Ketupatan bagi krypton adalah 0.00.
negatif unsur result adalah 9.91 GCM negatif 3. Seterusnya, unsur kumpulan 18 mempunyai kereaktifan. Kereaktifan bagi kumpulan 18 ialah gas adi adalah lengai. Gas adi tidak reaktif dan tidak bertindak balas dengan unsur lain. Hal ini adalah kerana susunan elektron yang stabil sama ada susunan duplet ataupun oktet. Sifat-sifat fizik yang terdapat pada gas adi ialah tidak berwarna, tidak berbau, tidak larut dalam air dan juga tidak mengkondusikan arus elektrik atau kabel. Itu saja dari kami. Terima kasih.